Baiklah, kita diberitahu menyelesaikan nilai mutlak 3x tolak 9 ialah bersamaan dengan 0 dan grafkan jawapan pada garis nombor. Maka mari kita tuliskan semula persamaan nilai mutlak. Mereka memberitahu kita nilai mutlak 3x tolak 9 ialah bersamaan dengan 0. Okey, maka kita diberitahu bahawa nilai mutlak sesuatu dalam kes ini, sesuatu itu ialah 3x tolak 9 ialah bersamaan dengan 0. Jika saya diberitahu anda bahawa ianya bersamaan dengan 0, saya beritahu anda bahawa sesuatu harus menjadi betul-betul 0 jauh daripada 0 atau 0 jauh daripada asal pada garis nombor. Maka sesuatu itu boleh jadi 0. Jika saya beritahu anda nilai mutlak x ialah bersamaan dengan 0, anda tahu bahawa x haruslah bersamaan dengan 0. Maka itu adalah salah satunya nilai di mana nilai mutlak ialah 0. Maka jika saya beritahu anda nilai mutlak 3x tolak 9 ialah 0, kemudian saya tahu bahawa 3x tolak 9 haruslah bersamaan dengan 0. Dan itu agak unik tentang 0 itu. Ianya satu-satunya nombor yang unik itu adalah nilai mutlak 0. Jika ada katakan 1 di sini, anda boleh katakan baiklah ia boleh jadi 1 atau negatif 1. Tetapi di sini jika ada 0, ia akan menjadi 0. Maka penyelesaian persamaan ini agak jelas. Jika kita mahu asingkan 3x, buangkan negatif 9 pada sebelah bahagian kiri, kita tambahkan 9 pada kedua-dua bahagian persamaan. Tambahkan 9 kepada kedua-dua bahagian persamaan. 9 ini dibatalkan. Ini adalah tujuannya. Pada bahagian tangan kiri, anda ditinggalkan dengan 3x. Okey, dan pada bahagian tangan kanan, anda ditinggalkan dengan 9. Sekarang kita mahu menyelesaikan x. Kita ada 3 darab x. Mari bahagikan dengan 3 kerana 3 darab x bagi 3 ialah akan menjadi x. Tetapi jika kita bahagikan bagi kiri dengan 3, kita harus bahagikan bahagian kanan dengan 3. Maka kita ditinggalkan dengan ini. Ini dibatalkan. X ialah bersamaan dengan 9 per 3 iaitu 3, dan itu ialah penyelesaian kita. Mari kita cuba, mari kita pastikan ia benar-benar berkesan. Mari gantikan ia kembali kepada persamaan yang asal. Maka kita ada nilai mutlak 3 darab x. Selain dari x, saya akan letakkan jawapan sebenar kita yang kita dapat. 3 darab 3 tolak 9 harus menjadi bersamaan dengan 0. Okey, bersamaan dengan 0. Maka apa yang akan menjadi persamaannya? 3 darab 3 ialah 9. Maka nilai mutlak 9 tolak 9 iaitu nilai mutlak 0 ialah 0. Maka persamaan dengan 0 dan kita telah selesai.